Sorry lah, aku rasa macam dengan eko sikit lah uh, Apa khabar brother Ben? Aku macam okey, Alhamdulillah Alhamdulillah, uh, okey uh, Tetamu kita dah masuk uh, Sebelum tu kita, mungkin kita bincangkan sikit lah Tapi apa kita nak bincang uh, malam ni? Okey Malam ni kita bersikil akan cerita pasal Sisters in Islam Sebab minggu lepas memang uh. ada dapat uh, viral Dan masuk dalam whatsapp uh, dekat uh, grup Jemaah surau Aku Uh, ha? Dia semua minta macam buat solat ajad lah, dekat surau dengan masjid Dan tempat karya aku lah uh, pasal Asin. kita kes uh, sisters Islam ni uh, Alhamdulillah aku dapat, uh, kita dapat tetamu yang agak istimewa malam ni uh, Seorang uh, peguam uh, Yang telah berjumpa lama, lebih 20 tahun, hampir 30 tahun Yang banyak pengalaman uh, di di civil dan juga di syariah lah uh, Kita kenalkan kita punya, malam ni kita nak uh, cerita pasal sisters Islam Sama ada betul, sesat, kelurus uh, nak ceritakan, kita punya, <laughs> dia ni Apa tu? Uh, kejap lah, kita cerita pasal sisters in Islam kita lah Haa, uh, ok Haa uh, Keputusan akhir uh, daripada 6 Jun ni Haa, uh, fatwa telah dikeluarkan Oleh pihak berkuasa agama Islam Selangor, bakal diputuskan Mahkamah Perpustuhan pada 19 Jun ni So, dia punya keputusan I think dekat ni, dekat Mahkamah Perpustuhan ni Dah final lah, eh. Yeah. kalau dia, dia punya backdrop ni Jabatan Agama Islam hari ni dalam OIC okay, minta semua masjid serau okay, minggu lepas lah, dia minta kita semua buat solat hajat untuk doakanlah no agar um, because dia punya impact uh, kes ni agak agak besarlah. lah Dia punya kena nak lah. pasal ah uh, fatwa yang katakan sis ni sesat ni daripada 2014. Kalau kita tengok 31 Julai 2014 Fatwa dikeluarkan uh, oleh jawatan kuasa Fatwa Negeri Selangor menyatakan sistem Islam sebagai pertubuhan yang menyeleweng daripada jalan agama Islam yang betul kerana mempromosikan fahimam liberalisme dan pluralisme agama. Lepas tu 31 Oktober 2014 pengasas uh, SIS Forum Malaysia Zainah Mahfuzah Anwar dan bekas Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Zaid Ibrahim sebagai plaintif memfailkan permohonan mencabar keputusan Jabatan Kuasa Fatwa Selangor ni lah Uh, yang mencakap so, ini sebagai sesat dan melewing. Eh? Oh, Zaid. dia pakai Zaid Ibrahim. Eh? Zaid Ibrahim. Ha, dia malik imtiaz pada dia. Uh, dia namakan uh, Majlis Maiz dan juga Jani Selangor sebagai responden. Uh. Uh, sebab dia uh, selain memohon deklarasi bahawa SIS yang diperbadankan di bawah Oktar Syarikat 95 sebagai company limited by guarantee. So, dia argument pasal dia, dia company. Uh. Uh, lepas tu dia teruk mohon uh, perintah untuk mengenipikan keputusan jatuh kuasa patua ni dan Maiz. Uh, okay, itu tak apa. Uh, lepas tu 13 November Sultan Selangor pun ada keluarkan statement melahirkan rasa duka cita terhadap golongan liberal ni lah eh. Menteri mahu Jabatan Agama Islam JAIS memantapkan tindakan penguatkuasaan terhadap semua pihak yang dapat cuba menyebarkan sebatang sebarang bentuk fahaman yang bertentangan dengan ajaran Islam. Katakan telah dipatuahkan sesat dan menyeleweng eh. uh, Ini Ah titah uh, baginda. Ah uh, di Sultan Sharifuddin uh. 27 Ogos 2020 semua permohonan sis uh, Forum Malaysia ditolak oleh Mahkamah Tinggi ya. Ah eh. uh, 2020 Menurut Hakim Datuk Nordin Hassan, isu fatwa mempunyai kaitan dengan undang-undang syariah dan terletak di bawah bidang kuasa eksklusif Mahkamah Syariah. Eh? Okay, kedua-dua plaintif di Mahkamah Harian kemudiannya turut ditolak pada 14 Mac 2022 dengan keputusan 2-1, eh, dia punya skor. Hmm. Uh, Datuk uh, Has Zanah Mihat secara talian, okay, turut sidang ke okay, Mahkamah Harian Datuk Cik Muhammad Ruzima Ghazali dan Datuk M. Gunalan. Eh. Uh, bagaimanapun panel tersebut menangkan perubahan peguam Datuk Malik Imtiaz eh, untuk menaguhkan sementara pelaksanaan fatwa tersebut sehingga rayuan di Mahkamah Persekutuan pada 19 bulan ni lah itu punya keputusan. baik, uh, ini basically kronologi sistem Islam lah uh, fatwa sesat tak sesat ni. Uh, tetamu pada uh, kita pada malam ni eh, uh, Dr. Zulkanan Luqman merupakan peguam bela, peguam cara dan peguam syari'i lebih 25 tahun bersama Tuan Asri Musa Co. Uh, daripada 2009 sehingga kini eh, bidang pekerjaan berkaitan dengan undang-undang perlembagaan undang, -undang, undang administratif convincing, litigasi civil contract kartu pusaka perkahwinan pencarian orang Islam maka masyarakat dan hak sasi beliau punya pengalaman yang luas sebagai uh, sebelum tu dia uh, pensyarah sambilan di UIA di UITM uh, perunding pelan hak sasi manusia orang ni ni ahli lembaga pengarah FAMA EDK teknikal undang-undang syariah dan sivil Jakim Ahli Jatuh Kasa Siatan Tak Urus Perolehan Kewangan Kerajaan Jabatan Permenteri no? so, Dan uh, Dan Dan berbagai lah Okay dengan tidak meluangkan masa Mungkin kita boleh panggil beliau Untuk uh, Sedikit sebanyak Untuk menerangkan uh, okay. Sedikit profil mengenai beliau uh, Mungkin ada yang kita kurang Mungkin beliau nak tambah uh, Dia persilakan uh, Dr. Zulkarnain Lokman Okay, Just Assalamualaikum. Sekejap. Apa khabar? Okay, kita letak uh, dia dekat silang tamu kita. Assalamualaikum. Apa khabar, sekejap. doktor? Nak sekejap. nak panggil apa ni? Oh, panggil ah, ah. lah. Panggil lah apa-apa. Ah, Okay, mungkin boleh terangkan sikit lah. Mungkin kita ada miss, kita uh, kita ada uh, miss apa, uh, doktor? Uh, nak terangkan uh, apa pasal dia sini lah. Apa yang buat sedengar macam, you know, mungkin... Oh. Hmm saya start praktis uh, sebagai lawyer ni tahun 2000 okay. September tahun 2000 September tahun 2000 nah, itu yang tunjuk kat ke empat ni Facebook saya lah okay. ah, nanti kita tengok artikel kita tunjukkan Jadi okay. Uh, teruskan jadi saya start praktis tu uh, tahun 2000 masa tahun 2000 tu first case saya adalah kes makna oh, oh. amuna kau so, sebagai apa ha uh, Uh, sebagai Defendant ke sebagai defender? Sebagai sebagai OKT lah mewakili itu tuduh. Oh, serius? Saya wakil empat orang itu tuduh masa tu. Okey. Jadi abu tapi bicara dia orang kena penjara sepanjang hayat. Oh, Okey. Jadi pergi AP lah apa semua tak lepas. Tapi baru ni masa tahun 2020 dia orang dapat pengampunan diraja lah. Oh dapat ya. Se eh? Terus semua oh. Nah, semua tahanan tu semua dah dilepaskan. Dah ada yang berkahwin. Ada kira, dah yang bekerja dan sebagainya lah. Tapi dia orang still ada yang kont masih kontak saya lah sampai sekarang. Sebab saya pun pernah buat lah pengampunan diraja untuk mereka ni. Okay Alhamdulillah. Waktu macam mana? Jadi sekarang ni. First case terus. High profile ni saya... case tu. Oh. Huh? First case nah. terus high profile <laughs> banyak. Lepas <laughs> undang tu. Bukan cerai-cerai <laughs> lang. <laughs> Haa. Kebetulan lah, lah masa tu Tapi saya berpeluang lah untuk Tengok lawyer-lawyer hebat lah kan? Macam Kapasir okay. Arwah Tansri Mokhtar dulu okay. Tansri Gani Patai Dato' Yusuf Datuk, Datuk Sarawadi Saidin Zaino Zakaria Datuk okay. Zaino ha. yeah. Jadi ramailah, lah kita ada peluang lah untuk belajar Kita kan masa tu baru belajar, Baru, baru call to the bar jadi lepas pada tu saya buatlah criminal case sedikit. Okay. Tapi tapi entah macam mana saya berubah daripada criminal buat convincing, buat corporate. Sekarang ni saya buat banyak litigation sini dengan syariah. Okey. Criminal jangan-jangan sekali lah saya buat. Tak fokus pada criminal. Ah uh, Dr. Zul banyak kes kes pusaka saya okay, buat h. Okay boleh sh sharekan One. sikit dia punya Dr. Zul ni banyak follower kita tengok dia punya writing memang memang mantap lah ha, yeah, Dia yeah. punya dia pun ada I think PHD dalam constitutional <laughs> law ha. Ada masa tapi cuma satu je kalau boleh komen lah Dr. Zul Dia punya dia punya hmm? Daripada degree syariah civil apa semua dekat UIA tak tahu dia sayang sangat UIA <laughs> IUL dia Tak try buat dekat UM ke <laughs> Ya yeah. Oh dia begini ya. Eh. Saya buat dulu degree UIA ya. betul lah. Selepas masa tahun akhir tu saya di offer untuk buat degree double degree syariah. Okay. Tahun kelima. So, saya sambung lah tahun kelima dengan sponsor lah. Dia orang okay. bagi sponsor. Lepas ya, saya... tu dapat dua poket RM500. So, kita buat lah kan. Okay. UIA bagilah RM500 tu. Jadi bila habis uh, ni ada dapat offer dia orang bagi offer untuk buat master in comparative law. Master in comparative law di UAE ni hanya 9 bulan saja. Okey. Ada setengah master kan dia mesti kurang-kurangnya 2 ah. tahun okay. ataupun 3 3 semester kan tapi UAE ni 2 semester saja. Dan uh, master in comparative law ni tak ada di universiti lain. Oh UAE je lain saja bahkan rasanya dekat London pun tak ada uh, dia punya kos oh. tu. Kos tu dia agak istimewa. Bererti Di lah. masuk dia compare uh, law law mana uh, syariah dengan civil ke ataupun law. Uh, dia asalkan berbentuk komparatif Masih. sama ada law Malaysia dengan law New Zealand ke ataupun law Malaysia dengan law Islam ke, yeah. dia mesti komparatif. Okay. Supaya kita dapat uh, view daripada perspektif okay. yang berbezalah setengah orang buat LLM dia fokus pada business law spesifik tapi UIA ni kalau nak buat MCL dia kena buat satu tesis ke apa ke yang compare Contohnya kalau business law bisnes law Malaysia dengan business law Singapura contohnya so mesti ada comparative so, tapi naturally bila kita UIA ni kita compare dengan Islam lah eh. ini pakar pak, pakar syariah dekat ni dia banyak Jadi, tolong buat syariah ha. di Kelantan ni. Bobo ni kat Perak ah. Ha? Nampak tu. Ha. saya saya uh, apa digi, uh, LNB tahun 97 double oh, okay. degree tahun 98. Okay. Kemudian saya konvo master 99. Hmm. Jadi tahun 99 tu bila kita habis buat master, dia orang hantar surat letter offer untuk buat PhD. Ah, ha, jadi saya tanya mak saya macam mana nak kerja ke ataupun kan, kalau nak kerja nak bantu family dan sebagainya ni lah tapi mak saya kata tak apa dia dah ada sumber income dia ya. jadi kita teruskanlah belajar jadi saya pun daftarlah dengan pendaftaran tu harganya RM600 saja masa tu untuk daftar PhD saya daftar RM600 eh, ke saya rasa lebih kurang tu lah 600 ke 200 lebih macam tu Daftar sebagai Kandidat part time Okay Ah, ha. dah Dan kerja Menulis saja. Okay. Uh. Ha. Jadi saya Buat Makan masa yang panjang Yang mana saya Daftar tahun 2000 Saya graduate tahun 2011. Ok Zul, uh, mungkin boleh terangkan sikit bila dia tanya ada social media tak? Dr. Zul ni bagi aku dia punya page lah, dia ada banyak menulis kat page ni uh, Zulkarnaya Luqman ah, uh, Cuma dia, dia. satu, kenapa dia punya, kita nak tunjuk ni Kenapa dia bagi uh, gambar ni lah, gambar sokatan uh, melepasi halangan pelaksanaan syariah di Kelantan Apa signif uh, signifikan? Ah. <laughs> <laughs> okay, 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 Maksudnya ni saya jawatankuasa teknikal uh, Syarak dan Siva okay. uh, yang ditubuhkan oleh kerajaan persekutuan dengan kerajaan Kelantan okay. jadi saya mewakili kerajaan Kelantan betul okay. bersama saudara Tamizi tu lah dan ada 3-4 uh, orang lagi uh, mesyuarat untuk buat satu roadmap okay. bagi uh, pelaksanaan syariah di Kelantan kerana Kelantan pada masa tu telah luluskan enakmen kanun jenayah syariah yang yang ada di ya. dalam tu kan so apa yang nak dibuat a uh, roadmap tu dibuatlah jadi dibuat roadmap pada masa tu masa tu, tu, tu masa maksudnya tahun bila tu Ini uh, saya rasa tahun 2015 tahun tahun 2014 oh, 2015 macam tu Ha. Tak nampak Tarikh dia nampak. Tak, tak, tak nampak ni. kan? Ah, 2015. 2015. Haa, 2015. Ha, 2015. Ha. Jadi antara roadmap itu adalah untuk meminda uh, akta 355 yang kita orang orang sebut sekarang ada ya, yang ah, ingat, ingat, kita. ingat. Okay, lah. akta perserian okey so, ha, uh, so roadmap ni tu uh, pindaan tu adalah draftnya kita dibuat apa dan siapa nak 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 kemukakan so, keputusan pada masa tu untuk federal yang kemukakan lah melalui menteri okay. jadi tiba-tiba pada 2016 okay. yang berhormat marang uh, apa Tansri Abdul Hadi Awal dia masukkan private member B okay. jadi kacau lah roadmap tu okay. ok ini topik agak menarik mungkin kita dah, aku dah beli dah buku, uh, buku kau yang tulis tu Hudisma, apa tu yang tu uh, <laughs> Aku baca bahagian yang kau tulislah dia ada buat juga untuk Tengah kat sekali ya yeah. uh, Ini ada Baksa, komen pasal kesalahan uh, syariah dia sepatutnya, sepatutnya kalau roadmap tu ada lagi Maksudnya sekarang ni dah boleh hmm. buat syariah kat kantan macam ni tu macam ni Sepatutnya kalau ikut roadmap Dia dia berfasa hmm. benda tu Jadi fasa yang pertama mesti pindah uh, akta 355 tu So then kemudian bila dah, dah lulus itu kita akan explore benda lain pula lah. So, benda lain tu tak sampai nak explore bila dah explore dengan uh, RU Persen persendirian tu, benda dah jadi heboh lah. So, mesyuarat dah tak, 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 tak ada lah. Okay, ada kalau, raya, kalau nak touch sikit, masa tu kau masih lagi dengan, sorry minta kalau cakap politik sikit, uh, masa tu dengan PAS lah? Sekarang ke dah, masa bila? Nah, betul, betul. Masa tu IJ masa bila pun. bertukar flag, boleh <laughs> 2015, 2015. Pasal benda tu tak jalan kau tukar ke pasal apa? <laughs> tak. Bukan. Dia dia semacam ada krisis lah dalam dalaman pada waktu tu. Ke, ko... okay, okay. Jadi, jadi aku ni salah seorang daripada lawyer dalam parti hmm, tu hmm. yang diminta untuk meminda perlembagaan parti lah. Okay antara pindaan yang nak dibuat tu adalah berkaitan dengan pemisahan anggota majlis surau ulama dengan uh, educate pas pusat lah uh, central committee dia orang, maksudnya kalau dia duduk dalam central committee dia tak boleh duduk dekat majlis surau sebab kalau kau duduk dua-dua keputusan akan jadi bias ha. Ha, kan? sepatutnya surau ni untuk review keputusan central okay. committee betul So itulah pilihan nak buat Dia tapi tak... kita orang kena, uh, akulah kena tohmah Dia kata aku ni nak buat ulama' dan sebagainya oh. Benda tu ada dalam YouTube ada okay. benda tu Ya? Masyarakat dah? ada Ha. so kemudian aku tengok macam tak betul lah banyak benda tak betul kan Bila benda yang terang-terang tak di ni kau fitnah kau tak betul minta, minta maaf Hmm. Kemudian benda tu kekal sampai sekarang macam-macam kau tahu aku kata this is not the organization that I want to apa affiliate lah. Orang dah tak nak kat kita buat yeah. apa kan? Tak sekarang hmm. kau legal counsel untuk apa uh, legal adviser untuk parti mana sekarang? Tu tahun bila chief tu? Chief, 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 chief legal counsel, counsel, untuk mana? Daripada dia dia benda ni every 3 years appoint, okay. appointment lah. Apa yang saya beritahu So far aku rasa daripada 2015 Mungkin 2017 okay. macam tu Baru lah Baru juga lah. Uh, mana start bila? Aku tak, tak, tak ingat 2015 Terima kasih Terima kasih